Ubat dia tu. Ubat banyak. Tentere. Dia punya lubang sudah masuk. Nampak tu, serviso. Es serviso. Haa, tu nampak. Mesio. Mesio. Haa. Haa, ya, ya, itu aku bayi kan tu. Opening depan apa? Bukan opening depan. Member depan. Oh. Training. Setting dia pun. Lapan, lapan. Okay, wah. Nampak yang kata gua. Alamak. Ah, lebih sudah. 10, 8. Sabar, sabar, jangan. Jantung. Ah, kita bawa lagi. Macam-macam ni. Macam-macam ni.